بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Radhina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasuluh Tuan-tuan, perempuan muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <coughs> InsyaAllah tuan-tuan dan perempuan tuan -tuan dan malam ni kita menyambung lagi pengajian kitab Riyadus Salihin kita uh, kuliah maghrib kita menggunakan pakai kitab Riyadus Salihin karangan Al-Imam Nawawi. Kita masih lagi duduk di dalam bab bab sabar, bab sabar. Bab sabar kita masuk kepada hadis nombor 36. Ya, di dalam keseluruhan kitab hadis nombor 36 muka surat 54 siapa yang sama dengan saya ni. Ya, kalau yang tak sama tengok hadis nombor 30 bukan 34 36. Hadis nombor 36 daripada keseluruhan kitab insyaallah baik wa an anas radhiyallahu anhu qala hadis daripada anas daripada anas bin malik marra an nabiy sallallahu alaihi wasallam bi imraatin tabki inda qabrin faqala ittaqillah wasbiri faqalat ilaika anni fa innaka lam tusib bi musibati ولم تعرفه فقيل لها إنه النبي صلى الله عليه وسلم فآتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين فقالت لم أعرفك فقال إنما الصبر عند الصدمة الأولى متفق عليه حديث رواية إمام juga di dalam riwayat uh, Imam Muslim Di dalam riwayat Imam Muslim ada tambahan sikit disebut kat di sini tabeki ala sabilillah uh, kemudian ada juga di dalam uh, uh, satu riwayat yang lain dibawa oleh Yahya bin Bukair uh, yang apa nama ni mursal Yahya bin Abi Katsir saya, saya akan cerita uh, uh, teknikal dia maksudnya nah ha, baik daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu daripada hadis ni pada Anas bin Malik cerita balik dia cerita qala eh, Maran nabi sallallahu marra nabi sallallahu alaihi wasallam bi imra'atin tabki inda qabrin satu hari Anas bin Malik cerita nabi sallallahu alaihi wasallam melewati satu kawasan kuburan lepas tu dia nampak imra'atin seorang perempuan tabki inda qabrin sedang duk teriak dekat kubur ni. Ha. Nabi lalu satu kawasan kubur, Nabi nampak satu orang perempuan ha. tuan-tuan di dalam Fathul Bari di dalam Umdatul Qari, syarah kepada sahih Bukhari juga di dalam Dalilul Falihin, syarah kepada Rizalul Salihin, menyebutkan tak jumpa siapa perempuan ni ha. siapa perempuan ni tak jumpa ha? Ha. tak jumpa siapa dia sebenarnya, tak Bukan kata dia tak ada, dia ada. Cuma cari tak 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 ada. Sebab kalau kita jumpa hadis-hadis yang begini, kita nak tengok siapa orang dia, kita akan buka syarah. Ha, ya, tapi tak ada. Ha, tak ada. Tak tahu siapa. Tapi dia ada lah. Kemungkinan dia orang yang bukan bukan front liner lah. Bukan sahabat yang akrab. Bukan yang rajin duduk tanya dengan Nabi. Sebab, saya kita akan cerita lah. Tapi maksudnya dia mungkin orang yang masuk Islam. Dia masuk Islam. Dia Islam ya. Tapi dia mungkin orang yang buat kerja dia saja. Dia tak melazimi majlis Rasulullah dia, dia perempuan pula tak tahu pula siapa suami dia dan sebagainya. Ni tak tahu dia siapa. Tapi dia satu orang perempuan yang sedang nak teriak di kubur. Faqalah maka Nabi kata kepada dia, ittaqillah. ittaqillah. Ittaqillah ni sebab apa? Sebab dia amar limu uh, muannas dia ittaqillah. Bahasa dia suruh perempuan. Dia kalau kalau uh, nak suruh umum jamak sekitar ni ittaqullah lah. Ha. ha? Bertak Nabi tengok dia duduk teriak Maka Nabi kata kepada dia Kau bertakwalah kepada Allah Sabarlah doa. Takwa kepada Allah Sabar Lepas tu Nabi sebut dalam hadis Nabi kata Bu'istu bijawami'il kalim Aku diutuskan dengan kalimat yang jawami' Kalim Kalimat yang short and sweet Ringkas dan padat Rasulullah dia tak ambil masa Dia tak nak nak sampai ke sepeda satu-satu tujuan Nabi tak pusing pusing kok jauh cerita tak ada tak ada bunga-bunga pada short tapi dia padat dia sampai Nabi kata kepada perempuan ni takwa kepada Allah sabar banyak-banyak pasal tu hadis ni Imam Nawawi susun Imam Nawawi susun dalam bab sabar ya maka Nabi kata elok kepada dia takwa kepada Allah sabar banyak-banyak faqalat maka dia beralih pula Nabi dia kata ilaika anni Nabi ha, duduk jauh-jauh sikit oh, Dia kata kat Nabi Nabi duduk jauh-jauh sikit Yelah ikan Ani ni duduk jauh sikit Tak suruh dekat dengan aku oh, Dia radang Siapa main dia buat alim Dia suruh dia sabar Aku tengah duduk musibah ni Fa ha, innaka lam tusab bi musibati hanta rasa apa aku rasa ah maknanya tuan-tuan benda ni kita dok alami dah sekarang ni bila mana kita main satu-satu bencana kesedihan Bencana duka cita Bencana kehilangan Tiba-tiba satu dua orang main Dia suruh kita sabar Kita kata Hang kata boleh lah Hang tak kenal lagu aku kena huh? Hang kata boleh lah huh? Ada orang zaman tu Makcik oh, ni kata Ilaikan Ani Hidup jauh sikit hang Oh dia kata aku tu Fa innaka lam tusab bimusibati Sebab sesungguhnya Hang tak kena Asal bani musibah Haan uh, tak kenal musibah Lagu aku kenal ni Dalam bahasa kita lah ni kita kata apa Cakap boleh lah nah. Haan ha? Aduk nasihat aku apa hang gaji tu semua Duk, duk jalan lagi Semua elok lagi Aku ni Haan uh, dia mula lah kan? Dia mula lah ya, baik Wa lam ta'rifuhu Dan kata Siapa cerita ni Anas bin Malik cerita Dan makcik tu Perempuan tu Dia tak kenal Nabi Lam ta'rifuhu ta dia tak kenal Nabi Ada orang tak kenal Nabi Ada nah. Kemungkinan uh, Wanita ni dia memeluk Islam Hadi ni berlaku di mana ni hadi ni Dia tak abang ni Mekah Madinah nah, Tapi kita boleh tengok lah Daripada sudut perawi Bila Anas bin Malik Tentu dah Madinah lah Pasal dia kadam Nabi Masa di Madinah nah, jadi kemungkinan wanita ni dia peluk Islam dulu dah sebelum Nabi main Madinah dia peluk Islam dulu kenapa saya pakai Uh, kemungkinan sebab saya kata tadi orang tak tahu siapa perempuan ni ya, yeah? kalau kita tahu siapa dia senang ya. Yeah? kemungkinan dia masuk Islam dulu dah sebelum Nabi main Madinah maka bila Nabi sampai Madinah dia pun mungkin tak sempat pergi tengok tak sempat pergi dengar maka dia dia tahu Nabi dia tahu Rasulullah tapi dia tak tahu muka yeah. sebab Nabi bukan datang bawa wajah Nabi datang bawa dakwah Nabi datang bawa syurga Nabi datang bawa hidayah ya? Yeah? Dia tak kenal Nabi, tak faham Bukan tak apa. maksudnya dia tak tahu muka. Ha? ha? Ada macam tu ada nak ada. Maka kata Anas bin Malik dia tak kenal Nabi. Pasal tu dia kata lagu tu. Maknanya dalam hadis ni Anas bin Malik nak defend, nak backup perempuan ni juga. Nak bagi tahu bukan dia biadab dengan Rasulullah. Dia tak kenal Nabi sebab tu dia cakap lagu tu. Baru kemari keluar satu video. Seseorang menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu hinaan yang cukup biada cukup kurang aja ya saya tak fikir satu dua penumbuk cukup kalau tuan-tuan tengok video tu tuan-tuan akan setuju dengan saya saya tak fikir satu dua penumbuk darah hidung ke mulut cukup untuk orang yang macam tu kalau dia nak katakan dia tak pernah kenal Rasulullah langsung tak pernah dengar siapa itu Muhammad dia menipu dia duduk dalam Malaysia, dia duduk dalam kalangan orang Islam, orang Melayu dan dia mengatakan saya tak mau ulang kata-kata dah sakit hati sungguh-sungguh. Saya fikir kalau tuan-tuan tak sabar pun jangan tengoklah. Peniklah ya, dia kata kat Nabi dengan Allah. Orang berani tuan-tuan. Ya. -tuan. Dan dialah masyarakat kita yang apa nama ni yang orang kata apa jenis pongoh ni pi cari terus. Kena 2 3 dah. Tengoklah video tu yang dia kena tu kan. Tapi tak tahu saya lembut tuan-tuan. Tuan-tuan berkenal saya guna. Tapi saya tak cukup dia kena banyak tu. Dengan apa yang dia kata kat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak tahulah dia kena tangkap lagi. Abang Nah, Abang Jet, ha? Kena dah, tangkap dah. Ha, tak apalah. Tangkap boleh tangkap dia dah, tak apa. Jahat sangatlah dia kata tu tak betul kata macam tu ah. Ha? Macam perempuan ni dia tak kenal. Maksudnya dia tak tahu muka dia ingat orang biasa-biasa main kereta gedung kat dia maka dia kata pi lah duduk sana duk nasihat aku pandai-pandai apa dia kata hang tak rasa apa aku rasa aku tengah sedih ni ha, sebab tu tuan-tuan dalam kaunseling saya cerita sikit dia ada satu satu kaedah yang disebut sebagai listening with the third ears kita mai kita tak kita jangan cakap orang tu tengah sedih tengah musibah kita jangan cakap tapi bukan kita nak kata cara Rasulullah salah bukan bukan kalau tak masuk macam tu, saya nak beritahu dalam sudut kaunseling, bab lain. Nasihat lain. Kaunseling ni lain. Kaunseling ni bukan motivasi. Kaunseling ni tuan-tuan, dia kena duduk dengar. Kemahiran mendengar. Dia bukan kemahiran bercakap. Kemahiran bercakap, motivator. Kemahiran mendengar, kaunselor. Dia tak sama. Hanya dengan dia dengar, dia pandai main mata, main cara angguk, main gaya badan. Budak tu ataupun klien tu, orang tu boleh cerita semua kat dia. Masalah dia dan dia akan feel relief. Ada orang yang macam tu tuan-tuan. Kalau kalau pun dia bukan kaunselor tetapi cara dia menyentuni kita, dia hangguk kat kita, dia dengar kita cerita, kita jadi seronok nak cerita. Even saya duk ceramah ni, beberapa audiens saya saya di tengah tempat surau ke rakaman ke apa surah, masjid ke. Saya boleh cam dah muka dua tiga orang jemaah yang istiqamah yang dia dengar sungguh dan bila saya tengok dia saya puaslah nak cerita. Pasal saya, saya rasa ada orang yang dengar sungguh saya cerita ni. Ha, oh, begitu juga orang yang dalam masalah tuan. Kan? Kalau di Malaysia ni yang saya kenal sendiri ni, Ustaz Don, kalau bercakap dengan dia dia, dia dengar sungguh. Kita rasa puas. Satu lagi yang saya kenal, tak tahu, mungkin tuan-tuan pun kenal kot, apa wartawan lama Haji Zainal Rashid tu. Bila kita bercakap dengan dia, interview dengan dia, dia akan tunduk dengar, dia hangguk dia. Kita rasa puas nak cerita semua. Yang kami dulu di universiti belajar skill, listening skill ni sampai kita boleh korek lah budak-budak kita masalah apa di rumah apa semua dia akan cerita kita tak perlu push dia tekan dia nasihat dia tak kita cek, kita dengar kita main sikit tanya jadi asal-asal aku mana aku tu cukup maka dia akan cerita cerita-cerita kita bukan banyak cakap nanti dia akan stres nanti dia akan rasa macam tu pandai-pandai cikgu ni, dia meja dia ada tekan satu jadi kita kena banyak dengar sebab orang dalam masalah dia tak perlukan penasihat tapi dia perlukan pendengar Ya? Ha, tapi saya bukan nak kata cara Nabi ni salah. Na'uzubillah lah. Bukan maksud macam tu. Ini bukan kaunseling. Ini Nabi melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Nabi lalu tengok perempuan duk teriak. Imam Qurtubi sebut. Dinukilkan di dalam, di, di, di dalam Dalil Al-Falihin dalam syarah hadis. Apa nama ni. Radul Salihin ni. Bukan Imam Qurtubi tulis Dalil Al-Falihin tu bukan. Tapi dinukilkan dalam tu. Kata Imam Qurtubi. Uh, wanita ni kenapa Nabi tegur dia kerana dia punya dia punya uh, tabki teriak maka dia tu buka dia tu teriak dia itu dia beyond kadar lebih kadar maknanya bukan tak boleh teriak ingat tak tuan-tuan kita baca di masjid ni juga yang Nabi pegang jenazah cucu Nabi Ali anak kepada umamah tu kan Nabi menangis sahabat tanya Nabi Nabi keluar yang mata sahabat tanya Rasulullah maaf apa dia ni oh. bukan petikan Nabi cuma nak tahu kerana nabi kita ni rahmat daripada Allah tanda kita ada rahim kita ada kasih sayang nitih ayat mata nabi masa menyembadikan jenazah anak nabi Ibrahim anak Ibrahim ni anak Mariah Qibtiyah Mariah Qibtiyah ni menjadi perdebatan dalam kalangan ulama isteri ataupun apa nama ni wanita ataupun hamba ya memang jadi khilaf tapi daripada Mariah Qibtiyah tu ada anak nama Ibrahim memang nabi buah nama Ibrahim sebab Uh, dia orang mesir. Nah, huh? teringat kepada sejarah uh, Nabi Ibrahim dapat uh, Hajar daripada Mesir juga. Uh, jadi sebenarnya itu. Sama macam uh, Hasan, Husin dengan Muhsin anak Sayyidina Ali. Katakan baca sejarah nama dia, uh, masa Sayyidina Ali dapat anak pertama Hasan ni eh uh, Nabi pergi tanya nak buah nama apa? Sayyidina Ali kata nak buah nama Harb. Harb, Harb ni apa? Harb ni perang. Oh, Sayyidina Ali jenis cengkeh. Nabi kata buah lembut sikit ah. buah nama perang anak orang ni kan. Maka dia tukar buah. Dia buah Hasan. Lepas tu lama sikit dapat lepas tu lepas tu dapat anak nama Husin. Dapat dapat Husin pula. Ali buah nama lagi. Cadang nak buah nama lagi. Maka Nabi tanya nak buah nama apa kali ni? Kata nak buah nama Harb. perang. Nabi kata ha Buhalina Maka Nabi Buhusin Dapat seorang lagi ha? ha. Muhsin kan ha. Cuma ada khilaf Ada kata Muhsin Ada kata Muhassin ha? Maka Nabi tanya Ali Cadang nama lagi Cadang nama Nama apa nama Hak <laughs> Perang Nabi kata <laughs> Perang saja. Sayyid Ali memang jenis cengih Jenis fighter Maka Nabi Bu Muhsin Ataupun perdebatan kata Muhassin Sebab sempena dengan anak-anak Nabi Ayub Tak silap saya Uh, musbar Musbir Musabbir Sebenarnya itu eh? uh. Baik tak apalah uh, Saya pun simpan sampai situ Nah abang kata uh, Ibrahim Ibrahim anak Mariah Kiptiah ni Dia pun meninggal kecil Maka masa tu Nabi dah tua Tiba-tiba ha? dapat anak seorang lagi laki Maka Nabi seronok Sebab anak Nabi laki, Qasim Hak mula Lepas tu Abdullah Abdullah ni Anak Nabi dapat Uh, anak pertama Nabi dapat selepas kerasulan sebab tu kelaran dia tahir yang suci tapi dia pun tak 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 membesar tak sempat membesar ya lepas tu perempuan lah banyak kan Zainab apa semua ni jadi bila di penghujung dah dah dah, dah meniti usia yang dah 60 lebih dah Nabi dapat Ibrahim maka Nabi seronok lepas tu meninggal Ibrahim ni Allah mengetahui hikmah yang lebih besar lah ya maka Nabi sedih juga Nah ha? Sedih ini biasa. Bukan tak boleh teriak orang meninggal. Tapi sekejap kita akan hadis kedua lagi pasal benda ni. Bukan tak boleh sedih. Bukan nak kena tahan niat mata sampai tu tu tahan yang mata. Nak abang kata kita ni warak Eh. Aku tak teriak tak apa. Aku redha. Orang tak ada. Siksa badan mu apa. Dia akan keluar sendiri yang mata tu kalau kita berasa. Ha? Bukan kata keluar yang mata tu tanda kita tak redha. Ha? Maka sahabat tanya Rasulullah apa benda ni. Nabi kata ni rahmat. Nah ha? Boleh teriak. Cuma wanita ini teriak kata Imam Qurtubi melebihi kadar melebihi kadar teriak biasa maka dia masuk kepada satu rumah yang baru istilah yang baru ataupun perbuatan yang baru disebut sebagai niyah merata dia jadi merata merata tak boleh maka Nabi tegur dia tu kata yang saya kata ni Nabi melaksanakan amar ma'ruh nahi mungkar lah masa ni ni ya? Ha? Ha, baik maka tuan-tuan bila Nabi kata kat dia maka dia kata piduk jauh sikit lah kan ha? hang tak kenal sebab aku kenal Nah ha? ha, baik dalam hadis Bukhari ni tak sebut apa benda ni. Dia teriak kat kubur saja. Kenapa masjid? Kenapa abah apa? -ab abah menangis di kubur mertua saya, kan? ada ibu mertua aku kan. Tak tahu teriak pasal apa. Dalam hadis Muslim dia kata tabki ala sabilillah. Dia teriak sebab budak jagaan dia, budak dia meninggal. Dalam hadis yang berkata daripada Yahya bin Abu Kasir yang mursal tu hadis daif mursal tapi daif boleh menerangkan uh, yang sahih tak ada masalah ha? Uh, disebut lagi jelas kata dia teriak pasal anak dia meninggal bukan budak dia anak dia atau ha? baik maka dia kata kat Nabi an tak rasa apa aku rasa maka dia tak kenal Nabi kata Anas bin Malik maka Nabi bila dia kata lagu tu Nabi tak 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 orang tak tarik muka tak kata hang tak kenal ke aku siapa aku nabi ni aku doa hang apa jadi batu lah ni kak. tak kata oh nah tuan-tuan Ini dakwah yang hebat peribadi yang mulia insan yang agung manusia paling sempurna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasal tu kita sungguh marah bila orang kata kat nabi nah tuan-tuan manusia paling hebat akhlak paling hebat nah nabi tak marah dah tuan-tuan kalau kita dah tak kena tak kena jadi nabi eh ya, baru je ada pangkat sikit lah di luar ni. Orang nak main kata lagu tu kat kita, kita sebut dah habis pangkat kita. Dia tak tahu ai siapa. Kan? Dia tak tahu siapa connection ai. Ai boleh cakap dengan siapa? Terus cakap bagi ai. Ya. Orang lagu tu tuan-tuan, sebenarnya sampai sama sekarang pun belambak lagi. Kan? Bukan kata dia belagak dengan pangkat Datuk Seri, Tan Sri, semua ni kadang-kadang dengan haji pun dia belagak, dia jadi lagu belagak ke mana tau. Kan? Bukan tak boleh sebut, boleh sebut. Tapi cara dia Haji ni haji oh, dia, jadi lain Kita dengar nada Kita boleh tahu Kadang-kadang dia memang sebut sungguh Nak beritahu dia pergi haji dah Itu tak apa Tapi kadang-kadang cara dia sambut tu cara ah, Dia ni abang kata Kena hormat aku sikit ni Aku dah pergi Mekah dah Dengar nada kita boleh faham Kan Kalau Nabi tak kata lagu tu Nabi tak kata ni aku Nabi ni Yang cakap elok sikit Sumpah jadi betul kot Tak ada Apa pun tak kata Muka pun tak tarik Aku abang-abang dah Nabi kata-kata dah Dia kata lagu tu Maka Nabi pun berlalu ya bila Nabi pi gitu, sahabat-sahabat yang duduk di belakang ni terus pi huh? uh, kata kat dia. Ha? Innahu nabiy faqila laha depa kata kat dia. Innahu nabi sallallahu alaihi wasallam. Woi, kau. Hang kata pula kau tuan tahu dah siapa tu nabi tu. Ha, ah, terus dia kata. Terus dia Allah, aku tak tahu. Tuan-tuan betul tu. Eh? Ha. Ah. Tak tahu kata. Sebab Rasulullah Despite of mukjizat dan sebagainya kemuliaan keharuman kecahayaan wajah nabi kita tak nafikan benda tu tetapi nabi juga inna ana mislukum aku juga manusia ha? nabi juga manusia sifat-sifat ha? basyariah nabi tu ada maka dia, dia tak perasan. maka bila sahabat bila nabi dah berlalu sahabat pun tak berani tegur awal ha? sahabat takut nanti memalukan makcik tu dan sebagainya maka selepas nabi berlalu terus sahabat kata cik Tu Nabi tadi tu Hang kata lagu tu tu Terus dia berasa bersalah Dia berasa bersalah ha, Sepatutnya tak boleh juga Nabi ke orang biasa ke Tegur kita Kita kena terima lah Kalau benda tu kita salah kan Tapi bila Apatah lagi bila Nabi tegur Kita kata lagu tu Lagi lah salah Maka Fa'atat baban Nabi Wasallam. Maka terus dia pergi rumah Nabi Sampai di pintu Nabi Falam tajid indahu bawabin Dia tak jumpa Siapa-siapa penjaga pintu pun Jalan ya, memang tak ada lah. Tak ada, tak ada siapa. Maka dia pun kata. Nampak Nabi. Fakalat. Maka tuh dia kata. Lam a'rifka. Ya Rasulullah minta maaf. Saya tak tahu sungguh Rasulullah. Saya tak tahu. Ha? Dia tak tahu. Maka dia nak minta maaf yang keh tu lah. Nabi Tuhih jawab. Fakala. Innama sabru inda sadmatil ula. Sesungguhnya sabar itu ialah ketika mana dapat ketukan yang pertama ataupun buah mola kena sabar itu yang dikira sabar yang sejati. Dan tuan dalam hadis ni terbit beberapa perbincangan. Dalam hadis yang pendek ni, au na muttafaqun alaih hadis Bukhari wa Muslim dan juga di dalam mursal Yahya bin Abu Katsir. Terbit beberapa perbincangan dalam hadis ni. Ha. Okay, baik. Uh, Ketepi satu-satu no? Yang pertamanya Hadis ini Menjadi dalil Dalam kalangan ulama Ketika mengeluarkan hukum tentang Boleh tak boleh Wanita pizirah kubur uh, no? Sebab ada kaul yang minoriti Di dalam kalangan mazhab Hanbali uh, Tapi dalam mazhab Hambali juga ada yang mengharuskan dan mensunatkan tapi ada yang mengatakan tak boleh ada nah, dalam mazhab hanbali berdasarkan ada hadis nah ha? ada hadis saya hadis tersebut ada satu hadis nabi SAW sebut apa nama ni tentang la'anallahu anallahu uh, lil qutfil zuwaratu qabri Allah melaknat al qabri. Penziarah-penziarah wanita kubur ke kubur ni. Asal hadis tersebut. Nah, ha? menjadi perbincangan. Satu hadis. Jadi berdasarkan hadis itu, a uh, minoriti ulama dalam kalangan mazhab Hambali mengatakan tak boleh perempuan penziarah ziarah kubur. Saya tak pasti sebab saya bila umrah dulu saya tak saya tak perhati pula orang. Tuan-tuan yang rajin b'umrah ni di Mekah Madinah boleh tak perempuan masuk tengok? Saya tak ingat. Saya tak berani nak kata. Boleh tak? Ya. Ha. Kalau dia betul bagi, mana dia pegang pada yang ni lah. Dia paham balik yang minoriti tu. Ya. Ha. Ada hadis, ada sandaran. Ada satu hadis yang lain yang lagi besar, yang lagi popular. Kata Nabi, Kuntu nahaitu. Ni terkenal lah. An ziyaratil qabr. Aku pernah menghalang kamu daripada menziarahi kubur sebelum ni. Kan? Ala fazuruha. Sekarang dah lagi. Pilih ziarah kubur fa innahu fa innaha tudzakkirukumul akhirah sesungguhnya dengan menziarah kubur itu dapat mengingatkan kamu kepada akhirat hadis ini terkenal maka daripada hadis ini ulama faham nabi bagi ziarah kubur bagi ziarah kubur ya jadi adakah hadis yang tadi yang kita kata la anallahu zuwaratul qabri itu salah hadis itu sahih maka dia mutarib dia bertentangan jadi bila hadis bertentangan dia ada main kaedah ulama nak jamak hadis tersebut adakah nasih mansuh adakah takwil ha, dia akan bincang balik. Maka tuan-tuan uh, saya nak pergi lagi. Dalam kaedah Hambali ini sebahagian ulama Hambali mengatakan hadis tu tak salah yang kata Nabi kita dulu aku larang sekarang fazurruha bil ha, sebab dan innahu tadhkirukumul akhirah sebab dia mengingatkan kepada mat akhirat tetapi ada hadis satu lagi yang yang nabi kata Allah laknat zuwaratul qabri ni ya uh, maka hadis ini khusus maka bila ada khusus bermaksud boleh pi ziarah kecuali khusus tetapi jumhur ulama kata perempuan boleh dah ziarah kubur boleh dia main kepada takwil kerana perbincangan tentang zuwarat, zuwarat dengan zairat. Za zair, zair ni mana ni apa isim fa'il? Penziarah. Zara ni ziarah, zair penziarah. Zairat penziarah wanita. Ah ha, tu cerita dia ni. Dalam hadis tu Nabi tak kata za'irat. Nabi kata zuwara. Ini ini sirah mubalaghah. Ni cerita panjang Habis saya kena cerita juga ai. Jadi kita kuliah ni nak mengaji, kita nak kena tahu kan. Syirah syirah mubalaghah ni perbandingan yang tinggi, yang melampau, yang hiperbola, yang banyak. Ah ha, tu zuwarat. Maka zu zairat bermaksud para wanita penziarah kubur. Penziarah kubur. Ha? Zuwarat Sirah mubalaghah bermakna dia kerap sangat di kubur. Ha. Ulang alik, ulang alik, ulang alik. Kerja pun tinggal. Tak peduli orang lelaki nak tengok kot jalan ke apa. Kerja dah pergi. Ulang alik kubang. Ulang alik kubang. Contohnya mungkin lelaki dia meninggal ke. Anak dia meninggal. Dia tak boleh terima. Hari-hari pergi kubang. Dalam hadis yang lain Nabi sebut. La'anallahu zuwaratil qabri ni. Wattakhazu saraja. Awkamakal. Dan bawa pelana. Bawa bekah. Bawa bunga-bunga. Bawa macam-macam. Pihiyah, Pih susun. Itu part of niyahah ya uh, jadi kata ulama jumhur yang yang mensunatkan wanita boleh pi yang tak boleh pi yang Allah laknat tu adalah wanita yang berlebihan di dalam ziarah dia sampai tak peduli masa lepas tu pula pi duk pi merataq pi duk pi bawa bunga bukan tali bawa tapi maksudnya uh, itu sebagai signal nak kata dia dia macam pi layan orang hidup ha hari-hari pi ni Lupih duduk sebelah bismillah bersembang pula, esok pi pula petang ni pi buat teh pula hidang ah. Jadi jadi menjadi merepeklah. Eh? Maka itu yang Allah laknat. Adapun zairah, penziarah wanita biasa pi ziarah tak ada masalah. Mana? Itu jumhur. Ha? Tetapi kaul yang mengatakan tak boleh itu berdasarkan hadis tadi itulah. Minoriti dalam mazhab Hambali saya rasa ada. Bukan saya rasa memang ada. Nah, ha? ha, memang ada. Baik. Uh, selesai. Nah, ha? baik. Maka boleh tak? Boleh. Nah, tapi kita ziarah biasa. Adakah ziarah biasa ni bermaksud hari raya saja? Tak. Ziarah hari raya ni budaya kita. Ya, huh? budaya kita ziarah hari raya pasal apa? Pasal hari raya lah anak-anak balik kampung. Ya, huh? anak-anak kerja di Kuala Lumpur, kerja di Singapura, kerja di Johor, balik main Kedah, balik main Penang. Masa tu lah ada kesempatan bis mayang raya, Keluar-keluar tu singgahlah ziarah kubur ayah Tak nanti raya pun tak apa. Balik bila-bila pun ziarah. Tetapi kenapa orang nak pergi ziarah raya? Ha? Janganlah cepat kata benda ni salah, benda ni bina'ah. Ha? Jangan cepat sangat hukum. Di sudut adatnya, pasal kita balik rumah masa tu raya. Lepas tu pula kebetulan balik kampung. Dah semayang raya, jumpa kawan-kawan yang hidup. Pergilah ziarah kubur. Dan Nabi pun tak larang. Pergilah. Tetapi kalau kita meletakkan fadilat tertentu pada ziarah raya jadi salah ha jadi bid'ahlah oh, ha? kita kata siapa yang ziarah kubur hari raya, raya pahala dia sekian-sekian siapa yang ziarah kubur bukan hari raya, raya kurang sikit pahala dia jadi salah ha? Ha? jadi salah jadi tak boleh tapi kalau berdasarkan keumuman hadis tadi itu kita nak ziarah bila pun tak apa kebetulan saja ziarah raya semasa balik kampung maka tak apa ziarah tapi kalau dia pegang kata nak ziarah raya ya. Cuba kawan dia pergi ziarah kubur mak kawan dia hari yang Rabu hari biasa-biasa dia kata, "Habis mana ni mat? Pergi ziarah kubur mak aku sat." Hoi, repek peh Mana boleh ziarah kubur hari biasa kau ziarah hari raya saja. Yang tu salah. Ha. Hmm. macam baca isi malam Jumaat ah, aku nak masuk abang ni. <laughs> baca isi malam Jumaat boleh tak boleh? Baca nak baca. Tapi kena dia pegangkan fadilat khusus, kena baca juga malam Jumaat. Pasal kalau baca malam Jumaat ni jadi lagu ni lagu ni lagu ni, lagu ni. tak boleh. Tapi nak baca, baca, baca. Kalau orang tanya kita dia ke masjid. Orang nak tanya dengan tujuan nak perli. Nak sindir. Kita masjid apa baca isi malam Jumaat. Ha? No? Sebab tak buat malam lain. Kita tahu nada ni nada nak perli ni. Nada nak jatuh kita ni. Ha? Maka kita kata kami buat malam Jumaat pasal malam lain kuliah. Kata gitu lah. Kalau nak kuliah malam Jumaat pun tak ada masalah. Kami tak terikat. Selesai. Ha. Kalau dia nak kata juga dia jawab dengan Allah Taala. Kita kena faham lagu tu. Kita kena bagi masyarakat faham lagu tu. Betul. Tak ada nas khusus pasal isi malam Jumaat. Betul. Kita sokong. Ha? Nak gantikan dengan kuliah pun tak apa. Silakan. Ha, kita pula jangan kerah. Saat lagi Ustaz Kari Fitri kata malam Jumaat. Kita kena tukar sana. Ada satu ustaz daripada England nak main ceramah. Dia cuma free malam Jumaat saja. Jadi baca isi kita stop Ustaz malam Jumaat. Minggu ni kita ganti kuliah. Kita pun lawan tak boleh ustaz ni marapu mana boleh tak pernah orang buat nak 50 tahun dah masjid dia dah baca isi malam Jumaat tiba-tiba dia nak tukar. ha, tak boleh pula tak boleh juga kita kena berlapang nada eh? Ha? ha, kes sama ziarah kubur ini sama nah ha? ha, sama jangan terlalu keras kadang-kadang orang itu dia merasakan dia pejuang sunnah tetapi dia hantam orang tidak ada mana-mana sunnah yang suruh orang hantam orang pada tahap tu ha? sama juga seorang lagi pun kadang-kadang dia rasa dia yang paling sufi tetapi tak ada satu pun ajaran sufi yang ajak dia cerca orang macam mana yang dia cerca orang Kadang dia edit poster buat gambar hina ustaz tu. Tak ada sufi yang suruh buat benda tu. Sama juga seorang lihat kata dia sunnah-sunnah-sunnah ni. Tak ada satu sunnah pun yang suruh dia pejatuh orang sampai tahap buat dialog, buat tipu-tipu ni, buat buat gambar ustaz ni, buat dialog dia, buat thumbnail ni, tulis dialog yang merapik-rapik. Tak ada satu hadis pun yang suruh pun. Tapi dia dia lah sunnah sekali. Ha, seorang pun sama dia lah sufi sekali. Sufi ni ajaran... Antak muda Allah akan nak tarah hajat kita bagi rasa keberadaan Allah, ihsan, tunduk, tawaduk. Tiba-tiba tak jadi macam tu. Satu kelompok ni. Tak ha, kelompok ni pun begitu juga. Kalau hang betul-betul melazimi hadis aku nak hadis-hadis saja apa siapa hang akhlak tak lagu tu. Ha? Ha, kita yang duduk di tengah-tengah tak tak, tak join dua-dua ni kita lagi teruk kena belah ni hantam belah ni hantam. Ikut suka hamba. Tak suka suruh, -suruh berhenti. Kan? Yeah. Tak larat lah tuan. Lah, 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 lah. Dulu muda-muda saya duduk lapik kat. Lah saya ingat saya dah main 30-an saya rasa tak boleh benda ni tak betul. Eh. Ha? kalau hang buti betul, -betul perjuangkan sunnah hadis, tak apa silakan, tapi jaga akhlak berdasarkan hadis. Hang buti betul, -betul perjuangan sufi tasawuf. Silakan. Jaga buti-buti akhlak sufi tasawuf. Jaga nama-nama besar Syedul Qadir Jilani dan sebagainya. Yang betul-betul sufi, yang jaga akhlak. Ya. Ha? Dan no 845. Baik, tak apa saya sambung? Maka boleh tak boleh ziarah? Boleh. No, boleh. Cuma macam saya kata tadi perbuatan mengkhususkan fadilat tertentu yang tidak ada. Kalau ada tak ada masalah. Kalau fadilat tu nabi kata ada. Nabi sebut. Nah, ha? macam nabi katakan, uh, "Man qala yasma'un nida." Siapa yang berkata selepas dia mendengar uh, seruan azan, "Allahumma rabbaha zidna qita Sebab habis tu kata nabi wajib jannah. Wajib atah dia syurga. Nabi sebut di sahih, maka kita sebut. Ha, kalau nabi yang sebut Ha? Huh? Ha, kita sebut maka kalau fadilat itu Nabi katakan kita katakan maka Nabi sebut dari dalam hadis yang lain Nabi kata apa Siapa apa, saya tak ingat matan Arab dia Nabi kata apa man qala sesiapa yang mengucapkan Allahumma ajirni minan nar sab'a marrat fi kulli salatin maghrib atau pada eh. pada setiap selepas solat maghrib tujuh kali wa ba'da subh dan selepas subuh atau kama qal, selepas subuh tujuh kali qabla an taqul sebelum dia cakap dengan siapa-siapa dia, dia pastikan dia selesai tujuh kali Allah ma'ajarni minan nar tu selepas maghrib dan subuh maka kalau dia kalau lepas maghrib dia ucap yang tu dia mati malam dia mati elok kalau lepas subuh dia baca dia mati siang dia mati elok maka fadilat itu Nabi sebut maka tak apa kalau tak ada Nabi sebut kita pergi reka jadi salah Ya, nah. tapi kita nak buat juga tanpa kita pegang kepada adat fadilat tertentu, sekadar adat, sekadar keperluan masa, sekadar ronggot apa bersesuaian dengan zaman dengan konteks silakan. Ya, nah. nah. saya berpegang begitu. Nak buat buat. Nah, nah. baik. Ke, kecuali jangan sampai meletakkan fadilat tertentu, nah. Nah. Ada di satu tempat tuan-tuan, Masa mengajar dulu, belum mengajar juga tapi dulu praktikal sekolah ni pagi-pagi dia buat baca yasin pagi jumaat ada dua tiga orang budak ni memang depa ni terpengaruh sungguh dengan apa namanya sebahagian golongan ni tak apalah ikut suka dia lah selagi tak, tak tak, tentangan akidah semua tu cuma dia jadi nak lawan undang-undang bagi dia benda yang cikgu-cikgu dia buat pagi jumaat ni bidah maka perhimpunan pagi dia baca yasin jumaat tu depa punting Ya yeah. Ini, ini, bukan cerita ni reka ni cerita saya duk sendiri saya dengar dan saya bincang dalam benda tu. Bila dia dan dia pun bukan budak jahat, budak baik. Bila ditanya kan dia berkata ni perjuangan, pasal sekolah buat ni salah bidang. Oh. Ha gitu tu macam mana nak jawab tu? Dia kembali pada kaedah fiqh pula. Tertakluk pada undang-undang sekolah, mentang hati undang-undang, selagi sekolah tak meletakkan fadilat khusus. Hmm. Kan? Hmm. panjang cerita ni tuan-tuan. Cerita ni tak habis kan? Ya? Hmm. Tapi itulah kadang-kadang kesan kita serang terburu-buru mungkin kita faham dua tiga orang asatizah di atas ni mungkin dia faham tapi yang mendengar di bawah ni bukan bukan faham lagu mana asatizah di atas faham mungkin kita tegok lima hak bawah ni kami tegok 20 ha, itu yang jadi kena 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 tak tahu nak buat kena apa tak tahu tapi kena jaga kena berakhlak lah itaqullah yang tu betul dah tak takwa kepada Allah kita tak kalau kita takwa kepada Allah tuan insya-Allah kita faham kita tak buat benda-benda yang orang tak suka Dan kita rasa benda, -benda tak elok Yang cerca orang hina orang Buat poster tipu Nak buat gelaran-gelaran palsu kepada orang tersebut Kita tak akan buat Kalau kita takwa kepada Allah sungguh-sungguh ya? ya? Kita bukan orang baik Saya bukan orang baik ya? Tapi dalam main dalam Dalam bab-bab ini -bab kita kena jaga Kalau boleh kita tak mau ada masalah dengan orang Tak mau ada masalah dengan orang Baru ni filem Mak Kilau keluar Dia pun pakai edit poster Muka Najib Mak apa? Mak Samun dia berkata Lepas tu edit muka mat sabu Buah muka dia mat apa tak tahu. Jangan buat kerja tu tuan-tuan Kita tak suka macam mana pun Macam mana pun mana-mana tokoh tu Jangan buat kerja tu Kita jangan ada masalah dengan orang ha? Hutang kita dengan Allah pun Dosa-dosa kita pun tak tahu lagu mana Allah boleh ampun insya Allah yakin Tapi dengan orang ni tuan-tuan Jangan tambah lah Hal lama-lama pun tak tahu lagi ni Ya, jangan tambah. Tak apalah, orang tak mahu dengar. Mipi. Tapi tuan-tuan dalam masjid ni, dan tuan-tuan yang tengok video ni, Mudah-mudahan dia jadi saham saya lah. Jangan kita tambah masalah dengan orang. Ha? Jangan, jangan, tuan-tuan, jangan. Takut tak lepas. Baik, saya sambung terus lah. Maka perbincangan itu selesai. Ha? Boleh pergi ziarah kubur. Persoalan kedua. Meratap di kubur ni apa kisahnya? dia? Ya, memang Nabi larang. Tapi kisah ni apa? Ada hadis Bukhari, hadis Muslim, hadis Abu Dawud. Yang Nabi kata, Inna la layu'adziba sesungguhnya mayat itu akan diazab bi ahlihi alaihi hadis bukhari muslim abu daud inna innamal innamal mayyita la yu'adzdziba bi buka'i ahlihi alaihi sesungguhnya mayat itu akan diseksa di kubur dengan tangisan ahli keluarganya terhadapnya sahih imam bukhari riwayat imam muslim riwayat Imam Abu Daud riwayat. Ibnu Umar jalan dia. Dan ada dalam bab yang lain, dalam dalam riwayat yang lain, Abu Hurairah riwayat, duduk dalam Sunan Baihaqi, Imam, Imam Baihaqi bawa balik jalan ni, ada perbezaan di hujung kalimat tu, kata Nabi inna al la yu'adzibu bi bukai hayy. Ha, dia beza kat situ. Mayat akan disiksa dengan tangisan orang yang hidup terhadap dia. Ha, yang tadi itu tangisan ahli keluarga. Dia ni orang yang hidup. Nah, dalam dalam Sunan Baihaqi juga di dalam Mustadrak Imam Al-Hakim bawa jalan ni. Daripada Abu Hurairah. Nah, Mustadrak ni tak buat panjang. Tapi Al-Hakim bawa. Baik. Dah apalah satu bab. Tapi kalau kita buka hadis yang lain, kata Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi setiap kamu pemimpin dan kamu akan disoal atas amalan kamu kepemimpinan kamu sendiri ayat Quran surah -Najmu, surah An-Najm surah Al-Qamar banyaklah saya tak, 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 tak apa semua tapi banyak ayat Quran sebut kata kamu tak tanggung dosa orang lain kan kita tak tanggung dosa orang lain tapi ada hadis juga yang sunnah sahihah sunnah sunnah sunah, sayi, sunah, sunah sana tu tapi dari konteks umum dia kita tak tanggung dosa orang jadi apa kes orang yang di atas tu buat nak teriak kita di bawah nak tanggung kalau begitu berapa ramai ulama yang meninggal, orang di atas teriak. Nabi sendiri wafat, orang teriak. Jadi perbincangan jadi polemik. Kalau polemik, bukan boleh minta maaf. Ah uh, mukhtalif biasalah hadis yang berselisih. Ulama bincanglah. Kisah kan? kita tadi tu lah, kisah tadi tu kan. Jadi boleh tak boleh teriak? Boleh, sorry. Jadi adakah yang teriak atas tu di bawah kena? Dia ada dua orang. Ada satu adakah orang yang hidup teriak dia kena? Ataupun adakah ahli keluarga dia saja teriak dia kena? Ataupun yang ketiga, adakah dia pun teriak ke mana pun dia tak efek apa-apa? Bincang. No? Ada hadis uh, yang lain. Sorry. Ada satu okey, hadis ni yang Ibnu Umar ni dibawakan kepada uh, Aisyah. Siti Aisyah Ummul Mukminin ni memang terkenal wanita yang paling alim dan antara guru besar di dalam Islam Imam Zakarshi tulis satu kitab khusus kritikan Naqdul Mutni, Naqdul Mutun, na? ataupun Manhaj Naqdil Matni uh, Aisyah kepada sahabat-sahabat dalam bab hadis. Imam Zakarshi tulis. Saya tak ada kitab tu, tapi di rumah saya ada Al-Idlibi dinukil balik bab-bab uh, tersebut di dalam kitab dia Manhaj Naqdil Matni inda Hadis Nabi. Cerita balik bagaimana Aisyah kritik kesalahfahaman sahabat di dalam menukil dalam meruatkan hadis bila orang bawa hadis ni kepada Aisyah kata Abu Hurairah rawayat yang ni kata Nabi sebut uh, orang yang menangis di atas buka'i ahlihi alaih ataupun buka'i hayi orang yang menangis di atas akan menyebabkan mayit mayat may la azib. dia akan diazab kata ke Aisyah Maka Aisyah jawab. Aisyah kata lam yakun hadza. Tak berlaku macam tu sebenarnya. Ah Aisyah cerita. Aisyah cerita. Lam yakun hadza, tak berlaku macam tu, lakin mar nabi sallallahu alaihi wasallam bi daril rajulun minal yahud qad mat. Aisyah cerita dia kita burukkan macam tu. Tetapi dia kata cerita hadis tu macam ni. Abu Durrah tak ada lagi masa tu kan dia mai lambat. Mungkin dia ambil pada sahabat yang lain dia tulis balik terus. Kata Abu, kata Aisyah Uh, satu hari mara Nabi sallallahu alaihi wasallam fi daril yahud fi daril rajul min yahud qad mat satu hari Nabi, Nabi, melewati satu rumah orang mati orang mati tu orang yahudi ha. Uh. maka uh, wa ahlu ahli keluarganya Yabkuna alai dan ahli keluarganya teriak teriak sungguh-sungguh kat dia ni dia mati dah maka Nabi tengok maka Nabi kata kat sahabat dia duk teriak kat dia, dia di bawah kena siksa. Maknanya hadis tu Nabi nak terang, bukan dia kena siksa pasal teriak, dia kena siksa pasal eh? saya bawa tuan-tuan. Pasal dia Yahudi eh? Ha. Maka kata Aisyah, konteks dia bukan pasal teriak, pasal Yahudi. Baik. Selesai lah. Tapi masalah dari ada memang hadis Ibnu Umar juga sebut sekali lagi kata memang apa nama ni sahih Al-Bukhari juga sebut Memang dah, memang uh, orang beriman orang Islam pun kalau keluarga dia teriak kat dia, dia kan kena sesa. Ada juga hadis tu tak terlepas lagi. Tak jawab lagi pasal hadis tu sebut mukmin. Mughirah riwayat hadis ni. Yang tu Imam Bukhari, Imam Nawawi juga jawab. Dah jawab Imam Bukhari jawab, syarah balik, uh, takwil balik Imam Nawawi juga yang datang kemudian juga syarah balik apa Yang tu maknanya apa? Ni sebut contoh ingat betul-betul nah. Berat sikit malam ni tapi tak apa kita mengaji kan. Yang tu maknanya Kata Imam Nawawi, Imam Nawawi menyetujui balik pandangan Imam Bukhari. Dia mengatakan hadis itu khususan ila al-mayyit, hadis itu khusus kepada mayat yang izal hay bila mana dia hidup dulu dia pesan. Ha ingat nah. Masa dia hidup dia pesan dah dekat ahli keluarga dia atau kepada orang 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 lain ke dia kata aku mati esok mau teriak nah. Hmm. Aku mati esok orang teriak nah. Yang tu regardless dia kufar atau dia muslim, dia mati orang teriak dia kena. Pasal dia pesan dah. Aku mati orang kena teriak dah bagi nampak ni sikit. Nah. Eh ada kau benda-benda macam ni? Ada lah uh, Saya tak mau sebut kau mana tapi dia Malaysia memang ada kaum tu yang dia ada konsultan banyak untuk teriak. Tuan-tuan tahu benda tu, tuan-tuan tahu saya rasa. Konsultan tu yang akan mai, dia akan kita bayar sekian-sekian duit. Dia ziarah kita dia akan teriak. Hu uh, teriak Bilangan teriak tu berdasarkan duit hak dia bayar orang. Ha? lagi kuat teriak lagi tinggi duit dia bayar. Tapi sepatutnya terkali eh? lagi sikit banyak lagi kuat teriak lagi kuat. Tapi merepeklah benda ni memang merepek. Tapi rupanya dulu dah jadi dah jadi mungkin jahiliah mungkin buat. Saya, fikir benda ni amalan jahiliah ni. Jadi kalau siapa yang cuba nak hidupkan balik, dia nak bagi dia ada pride, dia ada sumbangan, dia ada kemahsyuran, dia mati orang teriak. Jadi sebelum dia mati dia pesan Kata Imam Nawawi dia wasiat kepada keluarga dia dan juga orang yang dikenai suruh teriak dia bagi sekian-sekian duit ataupun dia wasiat suruh teriak lepas dia mati maka kalau dia pernah teriak dia akan tanggung dia akan disiksa dikubur ha ah, tu cerita dia ha, eh? ha. selesai dah kita ni selesai jadi boleh teriak tak boleh tapi meratap meratap tak boleh ada kadar dia kadar sikit-sikit bila -sikit, -sikit mata teriak sikit-sikit boleh Ha. Eh? haram sampai tahap kita kata macam mana Acik nak hidup lepas ni? Ah ha, haram. Masih dia main kepada Angkidah. Siapa nak bagi Acik makan? Tak boleh. Tak boleh. Ha? Teriak sikit-sikit. Apa kita kata? Tak ada ada abangku. Ha, tak balas sikit-sikit. Ha, dia tak boleh kata siapa nak bagi Acik makan. Tapi tak boleh. Tak boleh. Nah ha? Dia boleh teriak. Islam dia bukan main nak sekat semua. Tapi jangan merata. No? Baik. Saya rasa selesai aku itu. No? Ah ha, baik. Boleh. Adi ni dia lah tapi dia perbincangan dia panjang sikit. Oh tak nak lagi. Baik. Uh, selesai yang tu. Maksudnya uh, kita, kita cover dua nah tentang ziarah. Okey baik. Tak habis tadi. Tentang ziarah tu bila dah bila dah ada perbezaan itu, ada satu bab ada satu kaul kata boleh ziarah perempuan, ada satu kaul kata perempuan tak boleh ziarah. Yang paling murni kata boleh ziarah tetapi bukan pergi Okey. Antara poin yang menyebabkan jumhur setuju perempuan boleh ziarah hadis mana hadis ni hadis ni yang kita baca ni pasal apa pasal bila nabi tengok perempuan tu di situ nabi tak kata eh hey, pergi balik hang tak boleh ziarah perempuan tak boleh ziarah nabi tak kata begitu nabi cuma kata jangan taya eh, ta, eh, nabi cuma kata takwa kepada Allah sebab banyak-banyak kalau lah betul hadis yang awal merujuk kepada perempuan tak boleh ziarah maka nabi mesti suruh perempuan tu balik jadi jelaslah Zuwara bermaksud penziarah tegar. Zairah penziarah biasa, pilah ziarah. Tapi zair, zairi orang lelaki biasa pilih pilah ziarah tak ada masalah. Ini perbincangan tentang wanita ni. Nah, ha? Baik. Maka hadis ni antara yang jadi istidlal, yang jadi dalil yang diambil keluar. Yang kata boleh. Dan tidak mesti dia yang bidah larang dah kan. Cuma so, dia tak larang. Baik. Selesai. Sambung sikit lagi 5 minit. Maka tuan-tuan, uh, yang kedua kita dapat pengajaran, kaedah uslub Nabi bila Nabi sampai Nabi tengok dia teriak merata macam Imam Qurtubi kita lebih daripada biasa mungkin dia berguling di tanah apa tak tahu lebih orang Arab kan dia lebih daripada biasa maka Nabi main Nabi beritahu dua benda ittaqillah taqwa kepada Allah wasbiri sabar banyak-banyak baik yang hebatnya Rasulullah ni tuan-tuan nak habang kata dalam ayat Nabi dalam kalimat Nabi pun Dapat tengok dah kehebatan akal Rasulullah ni Sebab apa? Sabar datang selepas taqwa Kalau takwa tak ada depan, jangan mimpi boleh sabar Melainkan dia muhong je Melainkan dia pura-pura sabar Dia boleh sabar, tapi dia tak lama Sehari dua, sebulan dua lepas tu dia akan meletup man. Kalau sabar dia datang tanpa taqwa sebelumnya Sabar dia itu sabar yang pura-pura Dan selalunya tak akan bertah lama Sebulan dua dia akan meletup sebab tu Nabi mulakan dengan itaqillah, taqwa, wasbiri, sabar. Tetapi sabar yang datang selepas taqwa, sabar itu sabar yang tulen. Sabar yang insya-Allah jadi ke pun dia kekal di dalam di dalam keadaan sabar dia. Sabar Nabi Ayub misalnya. Ya. Hmm. Dia bukan rasa nak marah tapi kena sabar. Macam kau TikTok tu kan. Ada ada ada. Dia memang dia memang sabar sungguh. Sebab dia tahu dia tahu kelebihan sabak ni banyak mana. Macam Nabi Hadis kedua tak dan juga. Ya. Jadi hebat kaedah Nabi tu. Saya nak pergi lagi laju ni nah. Hebat kaedah Nabi tu. Ha? Maksudnya takwa sabak akan datang. Jadi kita kena membina takwa dulu. Nah, takut khasyatullah. Takut kepada Allah dalam keadaan takut harap. Bukan takut elok. Kita takut polis. Kita nak elok daripada polis. Itu bukan takwa. Itu takut. Takwa juga takut. Tetapi khasyah yang takwa ni bermaksud takut yang harap agar dapat duduk dekat. Aku takut agak boleh itu aku kena buat benda nak duduk dekat dengan dia pergi rapik dengan dia. Tak, takut kita nak elak. Tetapi takut yang takwa, takut tetapi nak dekat dengan Allah. Ya itu takwa. Sebab tu pesanan-pesanan takwa rukun di dalam khutbah penting. Ya, takwa sebab takwalah penyelamat masalah akhlak, masalah moral, masalah apa pun kalau ada takwa insya-Allah selamatlah. Ha sebab tu pesanan takwa rukun penting. Ha? ha. Baik. Ya okay, kemudian seterusnya lah. saya nak pi beberapa pengajaran lagi. Okay, yang seterusnya tuan, -tuan tengoklah bila mana dia tak dia tak tahu nabi dia kata apa? Iyyaka <tuh> uh, apa? <tuh> Ilaika anni. Pi pi jangan, duduk, jangan duduk dekat dengan aku kan. Lepas tu bila nabi pi Para sahabat tegur kau tahu tu Nabi tu dia takut terus dia pergi. Dia sampai kat rumah Nabi, kat depan pintu Nabi, maka dia kata apa? Lam a'rifka ya Rasulullah. Aku minta maaf Allah saya tak saya tak tahu yang Nabi. Saya kan siapa-siapa. Tonton tengok akhlak Nabi. Nabi jawab apa? Inna ma sabru inda sadmatil ula. Nabi kita sabar ni sebenarnya bila mana mula-mula buah mula kita kena ketuk tu. Kita sabar. Itu sabar yang hebat. Tuan-tuan perasan tak Satu benda kat sini Perempuan tu kata apa Dia sampai depan rumah Nabi Dia kata Ya Rasulullah Minta maaf Saya tak perasan tadi Yang Nabi yang tegur saya Saya kau orang biasa Dia main peribadi Maksudnya Dia nak ambil hati balik Ya Minta maaf Rasulullah Tapi Nabi terus jawab apa Sabak ni Ialah sabak Yang bila mana Buah mula hang kena Terus yang sabak Itu sabak yang hakiki Nabi abaikan Bak personal tu Nabi tak kata, tak apa lah, biasa lah tu. Kadang-kadang orang tak kenal saya. Tak ada masa nak bincang peribadi, tak ada masa. Lepas tu kadang-kadang saya berasa bersalah. Kita di meja kuliah, kita cakap banyak pasal diri kita pun tak elok pun. Kita kena kurangkan cakap pasal personal kita, jangan. Manhaj kita dakwah, kita kena fullkan sejam tu dakwah dakwah. Kuliah-kuliah. Bukan diri kita, saya ni tuan-tuan sini banyak. Korang-korang lah. Korang-korang, bukan tak boleh. Sebab kadang-kadang orang akan ngantuk. Tapi korang-korang ni kita seramah 40 minit, 30 minit saya ni tuan-tuan saya ni habis eh. 10 minit je kuliah, jadi apa ni nasihat tu saya juga eh? Nabi tak mahu cerita pasal diri eh. dia, dia kata insyaAllah saya minta maaf lah saya tak pasal, itu tujuan nak jaga peribadi tu, no. nak jaga hati Nabi abaikan, terus Nabi kata sabar ni terus Nabi, fokus kepada mongduk Nabi fokus kepada Allah kepada poin utama tu yang terakhir sebagai penutup ayat Nabi tadi tu yang key point dalam hadis ni apa? Nabi kata sabak ni ialah sabak bila mana kita kena sadmatul ula. Pukulan yang pertama ataupun hentakan yang pertama kita sabar itu ialah kesabaran yang dinilai sebagai kesabaran yang tinggi di sisi Allah. Hak lain pun sabar juga tetapi sabar yang hakiki ni. Sabar yang mula-mula kena dia sabar. Itu sabar yang hebat. Kita jalan kaki tuan-tuan di dapur tersepak bangku. Kaki bangku tersepak pula jari kelingking tu tuan-tuan kena hak oh, oi saya kena dua hari lepas sakit tuan-tuan tersepak ah banyak pasal kena tak jari kelingking ha pasal tersepak jari kelingking tu oh dia berasa sungguh tuan masa tu kita pula ada bodohnya bangku ha ah ha. yang tu tu mana saya hak mula tu kena kena sepak tu subhanallah astagfirullah alazim Allah nak bagi pahala ni alhamdulillah yang tu kalau boleh buat tuan-tuan sadmatul ula buah mula kena tu Sabak tu hebat Ha, ataupun orang kata kat kita teruk, orang fitnah kita. Kita kena balas tuan-tuan fitnah ni. Tapi kita kena cara yang betul ya. Tapi buah mola kita kena tu. Tak apa, ni ujian sabar. Hebat. Setengah orang dia kena kena tu, dia maki dulu. Lepas tu lama sikit masa time heal orang putih kata. malam tak apalah bagi dia aku sabar. Ha. Sabar juga, tapi tak sama darjat dia dengan sabar yang mula ni. Itu makna Nabi tadi tu. Nak dapat sahabat yang sampai Nabi puji, Allah puji, darjat yang besar. Seperti mana kita bincang sepanjang bab ni. Ialah sahabat yang sadmatul ula. Dia sahabat. Tentuan kita cuba buat. Saya bagi contoh paling mudah yang tadi itulah. Yang sepak bangku. Yang tengah berjalan kucing main keh kita. Kucing kalau dia pak tuan-tuan. Dia akan main keh kaki kita. Dia main selang kita jalan. Ha. Sekali dua kita sahabat. Kali tiga empat kita mula. Ha ni aku dah bagi makan hari-hari. Ha dia mula. Saya tahu kita duduk, duduk, alami kan. Dia mula, dia mula. mula tengah kita iman, tengah tinggi, kita sabar. Tengah kita, tengah masuk tengah duduk kalut ke apa ke. Dia men, bentih, bentih dia kita mula. Hei, kucing ni aku tahu dia merkit ni kot. Nah, dia mula. Ha? Maka sabar. Sabar yang mula tu. Saya tahu. Lama-lama kita akan sabar. Yang kita jadi AJK masjid orang kata kat kita. Kita marah dulu. Kita bertuh kereta. Kita maki dulu. Bodoh apa semua tu. Sekejap keluar-keluar kita pun. Tak apalah aku. Sabar habis lagi kadang Maaf ah. Sabar juga Tapi hak mula kita cakap dah Jadi kita nak mengaji hadis ni malam ni Kita nak didik diri kita agar kita dapat kesabaran yang tinggi tu Iaitu Buah mula kena hentakkan itu Kita berlapang dada Subhanallah Setirfal ke Alhamdulillah kah. Ya Allah Allah balahlah sabar ni dengan ganjaran di akhirat insya Allah. Allah Ta'ala Alam tuan-tuan Bulan depan kita sambung lah Hadis yang seterusnya pendek-pendek ni Habis rahbab ni Kita akan pergi berdebat ni insyaAllah Allah Ta'ala Alam Bismillahirrahmanirrahim. Allah razuqna fahman nabiyyin wa ifdal mursalin wa ilham malaikatil muqarrabin wa fi dayatil arifin Birahmatika rahmatika rahimin. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.